friend, video lepas kod dia GA Levi came. Video ni korang tunggu lah, tapi make sure korang subscribe kalau ceng, so ada chance lagi tinggi lah untuk menang giveaway ni lah. So pergi lah subscribe, like dekat Facebook ke apa ke, tekan apa-apa yang nak ditekan kan tu. Okay, tunggu kod video ni. Okay, bye, thank you dengar. Okay, bye. Teka-teka. Tak apa. Alah. Just there. Where? Just there, pink. Wah, strong sia di sekiri. Hai lo ah. Sampah. Eh, top one, top one. Okay. Dia stairs tu. Eh, bila ke? Top ah. Bulu god. Ada dua. Bulu pushing. Dia stairs dia. Water. Oh. Oh, they get. Yeah, stairs. Eh, ulu. Pusing. Tak. Kembang. Water go on. Water kit. Eh, ulu got like 2 or 3 lah. Go on, go water. Gila ready. Funny, water lah, no water. Ah, water go on. Dek. Dia bottom mana? Dia bottom. Kitchen eh. The narrow one. The narrow that. The narrow two. Blue bridge. Are you set? Oh, go. This set. One down. Our top. Yeah. He dropped already. At our restaurant entrance, food bridge. Yeah. Kitchen entrance. Double kill. Sorry, my flash. Headshot. What the fuck? Ulu. What the? Guy, walau we play water one. Untuk ya. Hey, ini dia ni dia. Going dia top. My London. Kiri, hai. Eh, aku kitchen dia. Wah, aku kitchen, aku kitchen. Going to wood bridge, our wood bridge, our narrow. Fire
Fuck you lah. Ini ulu tu, ulu tu, pushing. Ulu pushing. One going water. Water again. Ah, water. Dead. Excellent. Okay, just take one. Eh! Eh, apa lah? on top of you. Sorry. Ah. Ultra kill. Kau dulu. Eh, hey, bomb. Nah. Hey, water. Oh my god. Pushing, ulu pushing. Shotgun. Got two eh, water. Datang one eh. Hit. Both hit. One at the corner. One back side. Try to push on the other one. Hello. Ultra kill. Grand kill. Good shot. Down. To kitchen. Fall back. Okay, one going stair. I have 5 HP. Fall back. King top. Bedroom. Dia pergi ulu ke? Ulu. Oh, dah hitam. Ini kau. Okay. Aku ulu. Ulu. Ulu low. Pushing. Aka. Apa kau? Double kill. Water. Oh no, ulu. Oh, aim. Biasa ulu. Bottom kau. Bottom coming out. The house, go on. London. Ulu 3. London. Out, kitchen. Tu spam lah. Fuh. Aku Nero. Dia Nero. Oh, London eh. Ulu got like, I don't know how many. 3. Eh, hook breach. Awak rasa ente? Oh my god. F-16 saya. Kena makan. Ulu. Dia pushing lah, ke dia berak je tu? Ada mah? Tidik. Tak okay dah. Walau eh, the walkers tu eh. Ulu, nice lah. Oh, clear eh? I'm not sure. I want arrow, waste that. Hey, top. I want arrow. I'll top it. Alright. Hey, ulu. Dia ulu ah. Ulu tu. Your left. And bridge. PP on this, yeah. Wait, I try to blast that. Ulu tu. Low. Wah. Okay, I'm fine. Got two. Headshot. Double kill. Excellent. One more. Yeah. We here. Grenade.
Where? The house. Coming. Dia narrow lah. Dia little narrow. Dia mana ni? Ayam. Stop this one. Okay, narrow, narrow. No wait, the house. The house go on. Yay! Victorious.